As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baik, Alhamdulillah, Alhamdulillah, syukur banyak kita kepada Allah. Kita puji dan syukur kepada Allah atas limpahan kurniaan diberikan kepada kita, keimanan, kesihatan, ketakwaan. Tuan-tuan muslimin, muslimat rahimakumullah, pada kesempatan ini saya berkongsi sama kata hikmah daripada Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari daripada kitab hikamnya, di mana beliau mengatakan la yakun ta'akhuru amadil ata'i ma'a ilhahi fid du'a'i mujaban liya'sik. Janganlah berputus asa sekiranya Allah Subhanahu wa taala melewatkan penerimaan doa walaupun kamu sudah bersungguh-sungguh berdoa. Fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu lak. Kerana apa? Kerana Allah telah menjamin akan menerima semua doa menurut yang dia, iaitu Allah, kehendaki untukmu. La fi ma takhtaruhu li nafsika wa fil waqti alladhi yurid, dan bukanlah menurut kehendakmu, bukan juga menurut pada waktu yang ditentukan oleh kamu, tetapi sebaliknya apa? Wa fil waqti alladhi yurid, pada waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. La fil waqti alladhi turid, dan bukan pada waktu yang kau tentukan. Jadi maknanya apa? Jangan sekali-kali kita, tuan-tuan, puan-puan sekalian, apabila telah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita berputus asa bila mana Allah Subhanahu wa taala melewatkan penerimaan doa kita. Kerana apa? Allah Subhanahu wa taala telah menjamin akan menerima semua menurut yang Allah kehendaki untuk kita, bukan menurut kehendak kita, dan pada waktu yang Allah tentukannya, ditentukan oleh Allah, dan bukan pada waktu yang kita tentukan. Jadi sebab itu, tuan-tuan muslimin rahimakumullah, Syekh ingin mengajarkan kepada kita, janganlah berputus asa disebabkan hajat yang dipohonkan lambat rasanya diterima atau lambat rasanya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita dah bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Kerana Allah telah memberikan jaminan penerimaan doa. Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, nescaya aku akan memperkenankannya. Inilah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita, dan bukan kita yang menentukannya. Allah pilihkan untuk kita, bukan kita yang tentukan. Kerana Allah amat mengetahui hal kita pada waktu atau masa kehendaki. Allah tahu keadaan diri kita tu bagaimana, apa yang kita perlukan. Jadi Allah berikan yang itu kepada kita, dan bukan pada waktu ataupun masa yang kita inginkan. Bukan kita kata, ya Allah berikan aku sekarang, lalu Allah berikan kepada kita. Berdoa itu menuntut Allah Subhanahu wa taala, memberi arahan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kaedah ini sebenarnya mengajarkan kepada kita untuk ada kepercayaan siqah dengan janjinya Allah Subhanahu wa taala yang mana pasti akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, doa ini juga dikira sebagai ibadah. Inna du'a huwal ibadah. Sesungguhnya doa itu adalah ibadah dan menantikan doa kita itu dimakbulkan oleh Allah SWT juga itu dikira sebagai satu ibadah, satu pengabdian diri kita kepada Allah SWT. Kita berdoa kepada Allah SWT kemudian doa belum dimakbulkan contohnya ataupun belum diperkenankan, menunggu dengan keyakinan dan sangka baik kepada Allah Taala, itu semuanya adalah ibadah dan ibadah itu diberikan ganjaran balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan puan-puan sekalian, bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ini kita berdoa ada sangka baik kita kepada Allah SWT, ada keyakinan kita kepada Allah SWT. Namun pada waktu yang sama, kadang ada terdapat beberapa perkara yang boleh menghalang doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu daripadanya adalah adab. Adab kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita berdoa kepada Allah SWT, antara adabnya adalah hati kita senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita berdoa, ya Allah, malu kita ya, kadang-kadang bila kita berdoa pun kita doa sambil lewa, tuan-tuan. Kita angkat tangan. Itu kalau angkat tangan, bila ada yang tak angkat tangan pun juga tak ada masalah lah ya. Tapi hati lewa, hati tak, kita baca doa tapi kita tak faham apa doa kita. Kita bermohon kepada Allah tapi fikiran kita, hati kita pada benda yang lain. Bagaimana doa kita ingin makbul? Dan yang kedua, tuan-tuan, cara berdoa ni sebenarnya kita kena perbanyakkan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu. Bila kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala itu juga dapat memudahkan doa kita dimakbulkan oleh Allah SWT. Bagaimanalah kita ni kalau hubungan kita tidak baik dengan Allah Subhanahu wa taala, belum begitu baik, kemudian kita nak minta Allah segerakan doa kita. Kan? Bila kita minta Allah segerakan doa kita, itu pun merupakan apa? Merupakan sikap adab yang tidak baik. Bagaimana kita minta Allah, Allah buat yang ini. Saya nak yang ini, kasih sekarang. Boleh ke macam gitu? Kan tak sesuai, kan tidak beradab itu. Sebab itu untuk berdoa kita diajarkan adab-adab berdoa, sama ada sebelum berdoa, semasa berdoa ataupun selepas kita berdoa. Dan syarat utama adalah untuk menghadirkan hati kita ketika berdoa dan berharap agar Allah SWT memustajabkan doa kita. Maknanya kita perlu hadirkan, ada feeling bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga diajarkan supaya kita bersabar dan jangan tergopoh gapah dan berputus asa apabila berdoa kepada Allah SWT. Nabi Musa AS bersabar selama 40 tahun ketika berdepan dengan siapa? Ancaman Firaun, kan? Jadi maknanya apa? Kita kena bersabar. Dan Allah Subhanahu wa taala ini dikatakan ya oleh Nabi SAW melalui sepotong hadis, yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil. Allah akan memperkenankan permintaan seorang daripada kamu selagi mana dia tidak tergopoh gapah. Fayaqulu da'autu rabbi falam yastajib li. Lalu dia berkata, aku telah berdoa kepada Tuhanku namun dia belum memperkenankannya. Jadi maknanya begini, tuan-tuan, kita jangan tergopoh gapah. Tenang, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita berdoa kepada Allah, kita yakin Allah akan berikan terbaik kepada diri kita. Walaupun permintaan kita tu tadi, yang kita minta lain, diberi lain, yakinlah yang diberikan itu adalah yang terbaik kepada diri kita. Bila Allah berikan pada masa yang lain, yakinlah masa itu adalah yang terbaik, permintaan kita dimakbulkan doanya. Kan? Kerana apa? Kita mungkin tahu, kita ingat sekarang ni yang terbaik. Kerana apa? Pemandangan kita, akal kita ini ada apa? Ada wilayah yang terbatas. Kita rasa tu yang terbaik. Tapi sebenarnya rupa-rupanya itulah yang tak baik untuk diri kita. Kenapa?
Kerana Allah lebih maha mengetahui. Allah kan tahu segala-galanya. Kalau kita tak tahu. Kita tahu apa yang kita nampak, apa yang kita rasa. Dan kadang-kadang banyak keadaan dipengaruhi oleh nafsu. Kan? Tapi kalau Allah SWT, Allah berikan kepada kita terbaik. Sebab itu, ya, kalau kita kata, aku dah banyak doa lah, tapi Allah tak makbulkan. Maka itu Allah tak akan makbulkan doa kita. Kerana kita telah berputus asa kepada Allah SWT. Dan daripada Abdullah bin Mas'ud, ya, daripada tonton hadis juga, tetapi amalan tanpa hadis ni tak begitu kuat. Dikatakan innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Sungguhnya Allah Taala amat suka kepada hamba-hambanya yang mendayu-dayu ketika berdoa. Ya, Allah suka kita berdoa kepadanya. Lakulah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min da'in illa wa huwa baina ihdath thalas. Ya, orang yang berdoa ada 3 keadaan. Yang pertama, sama ada Allah Subhanahu wa taala segerakan permintaannya. Maknanya bila kita berdoa, Allah SWT segerakan permintaan. Bukan kita perintah Allah, ya, maknanya Allah berikan kepada kita dengan segera. Ataupun yang kedua, Allah SWT tangguhkan pahalanya. Allah lewatkannya, dapat pahalanya. Ataupun yang ketiga, Allah SWT palingkan keburukan daripadanya. Maknanya, bila dia berdoa itu, ada benda buruk nak berlaku kepada dia, Allah selamatkan dia daripada keburukan, sehinggalah dia terselamat daripada musibah tersebut. Dan doanya itu rupanya perisai penghalangnya daripada terkena musibah. Boleh tuan-tuan maskan? Jadi ini antara 3. Yang pertama apa tadi? Sama ada Allah segerakan permintaannya, atau Allah tangguhkan pahalanya, atau Allah palingkan dia daripada keburukan. Jadi kita ni kalau bila berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, jika disegerakan, kita cakapkanlah Alhamdulillah. Maknanya Allah beri taufik kepada kita, keinginan kita bersesuaian dengan keinginannya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan begitu. Kalau lambat, tak apalah, mungkin Allah gantikan dengan ganjaran yang lain. Ya. Ataupun kita bersangka baik pada Allah, tak apalah. Boleh jadi saya boleh nak terkena musibah, tetapi kerana berdoa tu saya terpelihara daripada musibah. Kan? Bila kita orang yang beriman ini hidup di dunia ini, walaupun dunia ini taklah indah, tapi kehidupan kita di dunia ini menjadi indah apabila kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian? Saya nak ceritakan satu cerita. Ya, ada seorang lelaki ini menziarahi Abu Abbas Al-Mursi, ya. Ini yang sedang sakit. Jadi ada seorang ni, dia jumpa dengan Abu Abbas Al-Mursi yang sedang sakit. Dan dia pun berdoa, semoga Allah SWT memberikan kesihatan kepada Syekh. Dia kata macam itulah. Namun Syekh tak jawab, Syekh pun tak respon. Kemudian dia mengulangi doa itu sekali lagi. Lantas Syekh berkata kepadanya, apakah aku tidak meminta afiah kepada Allah SWT? Bila kau berdoa kepada Allah SWT seperti itu, apa kau rasa aku tak minta afiah daripada Allah SWT ke? Ini bukan sombong je tuan-tuan dan puan sekalian ni. Ini bukan sombong tau. Ini tapi kerana diri dia sendiri. Dia faham perkara ni. Apa fahamnya? Macam gini. Dia kata apa? Sesungguhnya aku memohon afiah. Aku pun dah minta Allah SWT untuk berikan aku kesihatan. Yang aku ada, inilah afiah. Yang aku ada ni sekarang ini adalah afiah. Walaupun kamu lihat aku sakit, tapi inilah kesihatan yang Allah berikan kepadaku. Kerana apa? Kerana Rasulullah SAW juga meminta afiah. Tetapi bagi dia bersabda, kesan racun Khaybar masih menyerangku dan terasa putus urat sarafku. Maknanya, Nabi minta kesihatan, dia ada kesihatannya. Tapi Nabi kena racun juga. Racun Khaybar. Apa? Doa Nabi tidak dimakbulkan tak? Tidak. Dimakbulkan. Tapi itulah afiah yang Allah berikan kepadanya. Kesihatan yang Allah berikan kepadanya. Jadi lain orang dan kita je lah, kalau kita sakit orang doakan kita, bahkan kadang-kadang kita minta orang doakan kepada kita kan. Tak apa, tak ada masalah. Tetapi bila orang dah berada dalam satu makam, satu kedudukan tertentu, ya, dia akan faham. Fahamnya apa? Dia yakin bahawa doanya itu diterima oleh Allah Ta'ala dan Allah berikan dia sakit tu, itulah yang terbaik untuk dirinya.
minta kebaikan tak, minta afiat tak, dia tetap minta afiat, minta kesihatan daripada Allah SWT, dan itulah yang dikira kesihatan. Kecuali Allah lepas tu nanti akan pindahkan dia kepada kesihatan yang lain. Tapi dia terima tak? Dia terima dengan hati yang redha. Kalau dia tak terima, tuan-tuan, itulah dia masalahnya. Bila dia nampak kesakitan itu tak ada kesihatannya, orang kalau dah sakit, dia rasa semua sakit. Contohlah kalau kita sakit gigi, aduh sakit lah gigi ni, teruk betul lah, susah nak gunyah, susah betul ni. Yang sakit gigi, anggota yang lain ada sihat tak? Ada kesihatan, masih ada afiat tak dalam diri kita, masih ada kesihatan tak dalam diri kita? Ada. Tapi kesakitan ini kita rasa besar sangat, kan? Tapi kesihatan yang lain kita lupakan. Syukur tak kepada Allah tu? Lepas pandang, terlupa nak bersyukur kepada Allah. Ya Allah, walaupun yang ni sakit tapi masih bersyukur kepada Allah, masih lagi dia berikan kesihatan-kesihatan yang lain. Subhanallah. Kan? Jadi orang ni peringkatnya berbeza-beza. Sebab tu kita ni disuruh untuk memperbaiki diri kita, untuk kita terus mentahsin diri kita, kita ihsankan diri kita. Maknanya kita nak masuk dalam orang-orang muhsinin, orang-orang yang senantiasa memperbaiki dirinya. Dan Allah sangat suka orang-orang yang muhsinin, orang-orang yang senantiasa memperbaiki dirinya. Nampak tak? Jadi dia berdoa, makbul tak doanya? Makbul juga, kan? Okay, kita lihat yang lain. Sayyidina Umar, Uthman dan juga Ali radhiyallahu anhum ajma'in, mereka meminta kepada Allah sihat, tetapi mereka dibunuh contohnya, kan? Minta tak sihat? Minta tapi dia bunuh. Nampak macam contoh doa mereka tak makbul. Mana boleh kita kata doa mereka tidak makbul? Mereka minta sihat kepada Allah SWT, maka tetap dibunuh. Jadi bila kita minta kesihatan kepada Allah SWT, maka mintalah kesihatan yang dia, iaitu Allah tetapkan, tentukan kepada kita, ya. Maka oleh itu, seorang hamba sewajarnya menyerahkan dirinya kepada Tuhan dan ketahui bahawa pilihan Allah itu adalah yang paling terbaik untuk dirinya, ya. Boleh tuan-tuan? Dan Allah tu baik untuk kita. Cukuplah kita faham bahawasanya apa? Bila kita terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itulah merupakan satu kemuliaan dan tanda kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, kan? Begitu. Boleh tuan-tuan dan sekalian? Jadi apa yang dapat kita pelajari daripada perkongsian kita pada kesempatan ini, ya? Bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, hendaklah kita menjaga adab-adabnya dan cara-caranya, ya. Antara cara-cara bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu, maknanya kita perlu menghadirkan hati kita, jangan kita lalai, leka, lewa, dan sebaliknya kita betul-betul fokus, yakin pada janji Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian apa? Bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga, kita perlulah terlebih dahulu bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada segi dosa-dosa kita. Mula dengan alhamdulillah, puji Allah, berselawat kepada Rasulullah, kemudian berdoa, kemudian disudahi dengan apa? Dengan selawat kepada Rasulullah, kemudian ditutupi juga dengan alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita berdoa kepada Allah, bila kita menanti doa kita dimakbulkan, pada ketika itu juga kita dianggap sebagai seorang yang sedang beribadah, mengabdikan diri kita kepada Allah SWT. Doa yang dimohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu sebaik daripada yang terbit daripada seorang hamba, berbeza daripada tuntutan yang menuntut Allah berikan kepada kita. Ingat, Allah Subhanahu Wa Taala itu, ya, akan memakbulkan doa kita melalui apa yang dia ingin berikan kepada kita dan pada waktu yang dia kehendaki, bukan apa yang kita inginkan dan bukan juga pada waktu kita kehendaki. Kerana itu, bila kita waktu kita kehendaki, itu namanya kita perintah, dan cukuplah tidak wajar, cukuplah tidak sopan, sungguh tidak sopan apabila kita memberi perintah menuntut Allah Subhanahu Wa Taala. Yang wajar adalah perintah dan berikan tuntutan kepada kita. Dan ingatlah, doa juga merupakan salah satu daripada ibadah pengabdian diri kita kepada Allah. Menunjukkan kita ni tak mampu kecuali dengan bantuan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh tuan-tuan sekalian?
Baiklah, saya kira daripada untuk kali ini, pastinya baik itu didahulukan disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ada manfaat untuk diri kita. Jadi kita sama-samalah kita merenungkannya. Mudah-mudahan ya terbukalah pintu hati kita, terpancarlah sinaran nur ilahi dalam diri kita dan kita akan dapat lebih mengenali dan juga memahami Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita tangguh dengan tasbih ghafarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا الله الذي نعتز به جميعا Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allah रहमतें निछावर करता है तू बरकतों से दामन